Okay, so hari ni kita nak buat satu tutorial animation ataupun parallax effects. So parallax ni kalau siapa yang tak tahu, dia something yang kalau kalau kita tengok dekat, kalau kita naik kereta kalau kita naik kereta, lepas tu kita tengok bahagian luar kan. Kita tengok luar and then kita ada lalu bila lalu kawasan-kawasan macam lagi kawasan yang macam bergunung-ganang. Kalau kita tengok objek yang dekat dengan kita, contohnya ada apa, lampu jalan, dan juga pada bahagian belakang tu kita nampak ada gunung, dan bahagian belakang lagi sekali tu kita nampak ada matahari. So objek yang dekat dengan kita akan bergerak lebih laju daripada benda objek belakang. So yang objek belakang tu akan bergerak perlahan. Okay, so itu namanya parallax effects eh. So benda tu kita akan create ni, dua software kita akan pakai, satu Photoshop dan satu lagi After Effects. So benda ni saya ada tunjuk contoh pada tutorial ataupun untuk assignment satu kita untuk kelas post production. Saya ada tunjuk contoh untuk assignment satu kita. So salah satu contoh dia ialah daripada WWF eh. So dia ada buat video yang macam ni. So ini yang dipanggil sebagai parallax lah. Kalau kita tengok, so kita nampak dia punya background dan juga dengan foreground dia. Foreground dia which is the animal ni. The animal ni dia ada sebagai foreground dia, bagi hadapan dia, and then yang bagian belakang ni dia punya background dia. So dia nampak pergerakan tu nampak nampak berlainan. Okay, lepas tu dia ada some simple animation yang dia buat, ada bergerak tangan. So benda ni semua kita boleh create dalam After Effects, dan saya akan tunjuk nanti. So kita akan guna image ni. So basically yang kita nak buat ni daripada image ni, and then kita akan transformkan dia jadi something yang macam ni. Lag pula. Okay, so ini yang kita akan buat pada hari ni. Kita akan asingkan dia punya talent dia, dia punya orang dia, dengan dia punya skateboard dan juga dia punya background dia. And then kita akan add some atmosphere punya macam smoke macam tu, and then kita akan letak juga particle dust. So basically dua-dua item yang saya buat tu, yang saya sebutkan tadi tu, saya akan providekan sekali. And untuk additional thing yang saya akan tunjuk ialah kita akan guna optical flare untuk create flare yang bagian belakang ni. Nampak ada flare ni kan. Okay, so kita akan buat tutorial ni hari ni. So saya buat new scene. Sorry. So ini saya akan buat new scene. Okay, so kita dah buka new scene untuk After Effects. Tapi sebelum kita buat apa-apa dalam After Effects ni, kita akan buat dulu dalam Adobe Photoshop. Okay, so ada dalam Photoshop ni kita akan import masuk. Saya basically ada bagi few gambar jugalah. Kalau awak rasa tak berkenan dengan gambar yang saya bagi tadi, tak, awak boleh try guna yang lain lah. Okay, so saya nak pakai yang ni. So kita akan asingkan karakter dengan skateboard dan juga dia punya background dia. So kita akan ada tiga layer berlainan. So saya mengharapkan semua dah tahu sebaik sedikit gunakan Photoshop ni. So saya tak perlu go into details eh. So tak apalah, saya sebut dah sikit-sikit some shortcut key yang mungkin ada yang tak familiar. Kita akan guna pen tool lah, which is kita akan tekan press P untuk pen, untuk kita trace out dia punya orang ni. So kalau kita nak zoom in, boleh tekan control plus dekat keyboard eh. Control tambah dekat keyboard, nak zoom out tekan control tolak. So tekan control tambah. Sebelum kita start ni, saya nak tunjuk-tunjuk dulu macam mana kita nak nak cut dia, cut out dia punya ni. So basically kalau kita klik and then kita klik, dia akan buat satu line untuk awak. So kalau awak klik, dia akan terus klik biasa macam tu, dia akan jadi straight. Tapi kalau awak klik hold, then kita boleh start curve. Okay, start curve dia macam tu. So ini yang panjang ni, kita saya panggil dia sebagai tangent. Okay, saya panggil tangent pasal benda ni biasa saya guna dalam 3D. So saya term dia tu saya dah terbiasa guna juga untuk dalam Photoshop. So saya tak sure apa sebenarnya nama dia. Saya selalu panggil dia tangent, and saya akan biasakan dengan awak pun dengan perkataan macam tu. So tangent ni something yang awak boleh main dia, boleh curvekan dia lah. Awak boleh tekan V and then awak boleh curvekan dia.
Okay, so yang line ni, kalau katalah awak tak berkenan, adalah create line hitam ni kan, kita tak perlukan dia. So katalah benda tu mengganggu awak. Okay, sekejap ni saya control Z balik, saya tekan P balik. Okay, macam ni ada hitam ni. So yang atas ni kita kosongkan. Okay, kita tak perlukan pun, kita perlukan dia punya stroke ni je. Okay, itu kalau kita create dia punya curve. Tapi kalau ada certain point, ada kat certain point yang mana awak rasa awak nak bagi dia straight balik, so bila kita klik tu dia jadi macam bengkok kan. So apa awak kena buat, awak tekan alternate and then kita klik kat sini. So dia akan start tu macam matikan, then akan create yang baru punya pula. Okay, so kalau kata nak ni, tekan alternate and then kita klik. Okay, so itu cara basic menggunakan pen tool. Okay, so kita start dulu pada sini. So saya okay, dekat bahagian badan dia, kalau boleh, bukan kalau boleh lah, try untuk make sure benda ni tak terkeluar daripada kawasan tu. Kalau dia termakan sikit dalam tak apa, tapi jangan bagi dia sampai terkena kawasan luar, which is the background tu lah. So yang ni saya saya akan cuba buat rough je untuk yang kita punya ni. So katalah dekat certain point ni, tiba awak rasa awak perlu matikan dia sebab dia terlalu bengkok kan. And then contoh dekat sini, contohnya dekat sini, saya nak ni, saya tekan alternate and then saya matikan. Okay, lepas tu kita boleh buat yang baru. So kat sini kita boleh control curve yang baru. So dia punya curve ni akan jadi lebih cantik lah. Satu benda pasal pen tool ni, kita, kalau boleh jangan buat dia terlalu macam ni lah, rapat. So nanti susah nak control. So selagi mana awak boleh jauhkan dia, try jauhkan. So nak gerakkan ni, nak gerakkan kiri kanan atas bawah ni, tekan tekan apa, spacebar, left click. Okay, so awak boleh alihkan lah dia punya tu. Yang ni saya rasa saya tak perlu buang masa, awak boleh boleh buat the whole thing sampai dia sambung. Okay, sampai dia bercantum. Katalah awak dah buat ni, dah sampai hujung dan bertemu dekat dekat sini. Katalah saya buat rough. Okay, so katalah kat sini, then terus klik dekat sini. Okay, so biarkan je kat situ, nanti kita sambung balik. Saya pause dulu, lepas tu nanti kita akan continue pula dengan next step. So saya harap by the time kita ni, awak dah settle untuk trace out the character tu. Okay, okay, so basically saya dah complete saya punya saya dah trace out the character tu. So saya dah bercantum balik dekat sini. And then next step yang kita kena buat ialah kita right click, kita right click pada kita punya character dan kita pergi ke make selection. Okay, and then radius, feather radius saya buat 1 supaya dia tak terlalu, dia macam ada feather dekat keliling tu. So dia tak terlalu nampak sharp sangat tau bila awak dah cut out from the image tu. Okay, so awak buat lebih kurang 1 macam tu, then press OK. And then pergi kepada layer background, kita tekan Ctrl X. Okay, lepas tu create a new background and new layer. Yang ni kita tekan Ctrl Shift X. Ctrl Shift V. Okay, kenapa kita tekan Ctrl Shift? Sebab kalau kita terus tekan Ctrl V macam cut and paste kan, kalau kita terus dia paste, dia lari daripada kedudukan asal dia. So untuk make sure dia paste pada tempat sama, tekan Ctrl Shift dan tekan V. Okay, so kita next step kita next step kita ialah kita akan pergi ke pada modify. So sebelum tu kita tekan Ctrl click dulu, kita nak make sure dia buat some selection. Lepas tu kita off dia punya ni dan pergi balik kepada layer background. And then saya pergi ke modify, select, ambil modify, dan kita ambil expand. Expand by tukarkan dia kepada 20 pixels. 30 pixel pun boleh. Untuk apa tujuan dia? Sebab kita nak dia extendkan sikit kawasan. Okay, so kawasan ni kita nak extendkan dia supaya kita boleh fill dia punya kawasan yang dah kosong ni, yang kita dah potong ni kan. So kita nak penuhkan dia balik.
Okay, so kita nak selamat, kita expandkan dia. Kita tak nak buat dia ngam-ngam tadi. And then kita pergi ke edit, pergi ke fill, make sure ambil content, ambil content aware. Then kita ambil press OK. Okay, so dia akan calculate kejap. And then dia akan penuhkan kita punya ni. Dulu masa first time saya tengok benda ni kan, saya buat benda ni dan saya tahu ada function ni, saya macam kagum gila. Macam, weh, siapalah buat benda ni. Memang memudahkan kerja betul lah. Kau tak nak kena stamp balik satu-satu tu, memang satu kerja lah. Okay, so dia punya, if dia memang agak tune lah dia punya result dia. Ada masanya dia tak berapa okay, dan awak kena manually stamp balik lah kat tempat yang sepatutnya tu. Yang macam tak okay tu awak kena stamp manually balik. Tapi so far saya tengok macam result dia quite nice lah. Okay, so kita akan ulang proses yang sama untuk skateboard ni pula. So saya pause dulu, and so korang buat ulang balik proses sama. Kita kita pankan dia, kita maskkan dia, lepas tu kita right click, kita ambil make selections, dan kita cut, kita paste pada new layer, dan pergi kepada select and modify, expand, and then kita ambil edit fill, lepas tu kita content aware yang tadi, dan press OK. So nanti dia akan dapat result dia lah. Okay, so saya pause dulu, lepas tu kita buka file yang so ini yang saya dah cut kan dia, and then ini dekat layer baru, ini yang untuk karakter tadi kita dah buat. So sekarang ni kita nak buat step yang saya sebutkan tadi, modify dan kita expand. Kenapa saya ulang ni? Pasal saya nak tunjuk something. Ada sometimes dia result dia tak berapa cantik lah. Sorry, stroke pula. Pergi edit, fill, dan kita ambil content aware. Kita tekan OK. Okay, so kadang result dia jadi tak berapa cun lah. Tengok ni, dia punya ni tak berapa cantik sangat. So dia macam ada bekas blur macam tu. So apa yang saya buat, saya tekan S untuk stamp, and then saya tekan left bracket untuk kecilkan size, right bracket untuk kita besarkan punya size dia. And then kita tekan alternate, kita klik, and then kita boleh stampkan dia. So yang tempat yang mana yang ada what, ada macam blur tu, saya kita tutup sikit lah, so dia tak berapa bagi tahu apa nampak sangat. Okay, okay, so itu boleh lah. Kira okay lah kot. So ini dia punya orang, and then ini dia punya skateboard, and then yang ni dia punya apa yang kita dah trace out tadi, tak perlukan dah. So kita ada 3 layer kat sini, and then saya nak convertkan dia jadi smart object. Right click, kita ambil convert to smart object. Yang ni pun sama, dan yang ni pun sama juga. So jadi kita save as file, dan kita save sebagai Photoshop, and saya renamekan dia skaters_export.ee. Okay, so file ni yang kita akan bawa masuk kat dalam After Effects. Okay, so kita buka After Effects. So ini file dia. Ini dia punya software yang kita nak pakai tu. And then kita akan import dia masuk. Okay, so saya klik dekat skaters_export.ee, and then import as kita ambil composition retain layer size, and then kita tekan import. Then kita ambil editable layer style, kita press OK, and then just double click je kat sini, and then dia akan ada tiga-tiga layer tu lah, untuk skateboard dan juga ni untuk orang tu tadi. So saya akan renamekan dia properly, tekan enter untuk rename. Ini saya renamekan sebagai background, ini saya renamekan sebagai skate, dan ini kita letak apa dia, talent. Okay, so yang ni ada 3 layer, and then ketiga-tiga ni kita akan onkan dia punya apa nama 3D layer, kenapa saya tak boleh nak recall. Kita tekan F4 dekat keyboard, press F4 dekat keyboard, and then kita onkan 3D
layer dia. So 3D layer ni akan membolehkan kita boleh control dia punya z-depth lah. Kita boleh gerakkan depan dan belakang. Okay. And then lepas tu kita nak buat some create some layers dari segi dia punya z-depth dia. Layers yang kita masukkan ialah first kali kita tukar kepada 2 view horizontal. Okay, kalau nak tahu dekat, ini pandangan atas untuk kita punya composition kita. Okay, so ini pandangan atas dia. So tiga-tiga layer ni dia berada pada satu horizontal yang sama. So untuk membuatkan dia ada some parallax punya effects, awak kena susun dia ke belakang. Okay, dia ada kena ada buat layering. So background selalunya saya akan alihkan paling jauh sekali. Tekan P untuk position. So ni untuk control dia punya Z depth dia. So kita nak bawa dia ke belakang. Okay, so yang ni maybe kita boleh set kepada 8000. Okay, so dia jadi kecil gila. So dia duduk kat sini. Okay, so yang skate kita nak buatkan dia pergi ke 2000. Ini sebenarnya saya main agak je sebenarnya ni. Kalau awak nak try kepada 3000 pun boleh. So ini pun 2000. So saya nak dia apa, skate dengan talent tu duduk pada satu horizontal yang sama. Okay, so then kita resize dia punya scale dia. Kita nak bagi dia fit balik. Kena resize lagi. Okay, dalam 500 ke. And then untuk skate pun kita akan resizekan dia. Tak 200. Talent pun kita akan resizekan dia. Tekan S untuk resize talent dekat 200. Okay, so once kita dah ada layering ni, background dah ada dekat sini, skate kita letak dekat sini, and then dia punya talent pun kita letak dekat sini. Okay, lepas tu kita 2 view ni kita pergi kepada 1 view balik. Kita dah tak pakai dah. And then cuba try compare dengan original image. So mungkin karakter ni, talent kita boleh naikkan sikit. Tekan P, and then kita naikkan sikit dia punya ni. And then sikit kita boleh turunkan sikit ke bawah. Oh sorry, tekan P untuk position, kita turunkan sikit. Okay, so untuk create dia punya parallax effects dia, kita akan create dia punya camera. So pergi layer new and then create camera. And then kita boleh press OK. Oh sorry, so sepatutnya saya create camera dulu tadi, baru kita adjust dia punya scale dia tadi. So sekarang ni dah buang masa dah. So tak apa, kita boleh resize je balik. And then kita resize balik juga untuk scale. So mungkin boleh buat dalam 250, 300 kot. Yang ni pun kita akan buat size yang sama lah dengan skate, since kita duduk dekat horizontal yang sama kan. Okay, so kita boleh adjust ni position. Skate ni kena turunkan sikit. Tekan P and then kita turunkan sikit ke bawah. Okay, so kita buat comparison. Boleh turunkan sikit lagi. Ataupun ni mungkin kita boleh naikkan 3320. Dan untuk sikit pun kita naikkan size dia kepada 320. Okay, so basically ni kita punya rough susunan dia, composition yang kita dah buat. And then kita nak try main dengan punya kamera dia. So awak tekan P dekat kamera. So kita akan main dengan Z depth dia. So ini Z, X, Y dan Z ya. So Z ni kita akan main. So bila kita zoom ataupun kita main dengan dia punya X dan Y dia, so kita boleh nampak some parallax punya effect dia. Okay, sebab kita dah set dia punya layer dia. Okay, lepas tu kita akan start untuk animate dia. Saya assume kita just buat dalam 5 second pun dah okay. So pergi kepada saat yang kelima ni, 5 saat ni, and then tekan N. N ni tujuan dia untuk kita cut bahagian belakang.
Okay, yang ni ni kita nak cut dia supaya kita bagi tahu pada artifacts yang kita nak just render sampai sampai 5 second je. So kita tak perlu render sampai habis. Dia ada dua cara. Satu, awak boleh tarik dia ke belakang macam ni pun boleh, tak ada masalah. Sambil tekan shift, awak tarik dan dia akan snap. Satu lagi cara untuk shortcut key dia ialah tekan N. So kat mana-mana awak letak yang biru ni, kita tekan N je, dia akan terus cut kat sini. Kalau awak tekan B, B akan cut bahagian depan. Okay, kalau awak tak nak, awak boleh tarik lah macam ni. So bila kita tarik ni, bila and then kita tekan kosong, kita run preview. So dia akan render dekat kawasan yang warna biru ni je. Okay, so sekarang ni saya nak render pada awal, pada 0 second sampailah 5 seconds. Tekan N. Tekan, ingat B, tekan ingat N. BN kan, barisan nasional. Bukan susah pun ingat. Okay, so kita dah ada kawasan yang kita nak ni. And then kita akan try tekan position dekat 0 seconds, then pergi ke 5 seconds. And then kita nak kita zoomkan dia sikit. Okay, so bagi dia the sub effects parallax kat situ. So kita tekan play. Okay, so dia akan dapat effect macam ni. So kalau kita tengok dekat, kita boleh nampak yang jauh tu lebih slow berbanding yang depan. Okay, so ini kita dapat basic dia punya motion untuk kamera dia. Lepas tu kita akan main pula dengan skate punya position pula. So saya tekan P. Yang ni mungkin kita boleh buat dia turun ke bawah. So saya tekan stopwatch untuk position, untuk skate eh. Lepas tu kita pergi ke 5 seconds, dan saya nak buat dia turun ke bawah. Okay, buat sikit je. Parallax effects ni dia buat banyak-banyak nanti tak cantik, nampak pelik. So kalau boleh buat dia dia macam macam movement dia tu tak terlalu obvious sangat. Ataupun awak boleh gabungkan sekali dengan rotation kalau nak bagi nampak lebih menarik. So kita tekan orientation, tekan R ni tadi untuk shortcut key dia, tekan R and then pergi ke 5 seconds and then kita try rotatekan dia. Yang mana satu eh? Oh, this is it. Okay, so kita rotatekan sikit. Saya macam tak berkenan macam ni. So yang ni kot saya belakangkan. Okay. Tak obvious sangat. So kita turun pusing lagi. Okay, so saya buat effect macam tu. And then kita buat dekat dia punya talent pula. Kita tekan P untuk position. Lepas tu saya naikkan ke atas. Since yang skateboard dah turun bawah, yang di ada part yang kita animate tu, kita buat dia opposite direction. Dia kalau buat dua-dua turun ke bawah pun tak cantik juga. So awak try buat dia opposite direction. So yang ni saya buat dia ke atas sikit. Okay. Okay. So okay, boleh lah, boleh diterima akal. So awak boleh try main lagi. Saya tak nak main terlalu banyak sangat pasal nanti akan ambil masa terlalu lama sangat video ni untuk record. So saya nak cepatkan sikit. So basically itu cara dia. Kalau awak rasa nak ubah sikit sana sini, nak lajukan sikit ke, ataupun nak ubah sikit angle dia ke tu, so tu pulang pada kreativiti awak. Okay, so kita nak teruskan lagi. Kita nak letak some bone puppets. So bone puppets ni kalau awak perasan eh, kalau kita tengok pada video ni, dia ada some animation dekat character. So kita akan buat benda yang sama pada kita punya orang ni, talent yang kita ada ni. So cara dia ialah dengan tekan ya, ada benda puppet pin tool ni. So kita tekan sini. Okay, so make sure dekat kita dekat talent punya layer. Lepas tu kita akan pointkan dia. Kita akan letak some pin kat situ untuk bagi tahu yang tu adalah tempat yang mana kita boleh adjust dia punya articulation dia. So first kan saya akan buat dekat sini tulang peha dia. Kita klik je. And then ada tulang lutut kat sini satu.
And then kita letak satu dekat dia punya ankle dia. Okay, lepas tu kita buat juga kat kawasan yang sama, dekat sini satu, sini satu, dan kita buat dekat sini satu. Okay, lepas tu kita buat dekat tulang bahu, shoulder, and then kita buat dekat lower arm, dekat dia punya apa, siku dia, and then kita buat dekat bahagian wrist dia satu. Sama juga kat sini, kita buat shoulder, lower arm, then wrist. Okay, so kalau kata awak nak buat satu kat kepala pun boleh. Okay, so badan tak perlu kot. So sebab saya nanti nak buat bahagian tangan sahaja. Okay, so kita dah ada dia punya puppet pin yang kita dah buat. So kalau kita pergi ke talent bahagian sini, dekat, kalau kita drop down the menu dekat sini, dekat arrow key ni, dia ada dekat under effects, dan awak pergi ke puppet, ambil mesh one, dan then kita ambil deform. Okay, so kita ada lebih kurang 14 pin kat sini. So setiap pin ni, and awak make sure awak duduk dekat first layer, awak bukakan dia punya ni, drop down the arrow button ni. So setiap kali awak drop down je, dia akan automatic keyframe kan awak, sebab kita nak animate kan. Saya tak sure lah apa sugar key untuk benda ni. Kalau saya tahu ni, cepat sikit je. So kita drag terus pergi ke 5 seconds, and then kita akan start to animate. So kita tekan V untuk van. So V tu untuk selection tool. So pergi mouse over dekat atas dia yang warna kuning ni, and then kita boleh gerakkan dia. Saya tengah buat recording dekat campus ni, so bunyi bising sikit lah, dengan bunyi kereta lah apa kan. Selalu saya buat kat rumah je, tapi kat rumah pun nak kena cari betul-betul masa sesuai untuk buat. So saya buat je lah tempat yang masa saya rasa free, dan saya terus buat recording ni. Kalau ada gangguan tu sorry lah, ada bunyi-bunyi bising ke apa. Okay, so yang ni kita dah gerakkan. So make sure yang first kita letak kat sini, and then dia ada part kita letak kat frame last sekali. So nak gerakkan dia, awak make sure yang ni duduk kat 5 seconds. Yang ni saya naikkan sikit lah kat atas. Okay, nak gerakkan ni, jangan buat banyak-banyak sangat. Janganlah sampai macam ni, pelik lah ni. So kita make sure dia punya pergerakan pun tak terlalu ni sangat. Okay, so yang kaki tu biarlah, dia tak nampak obvious sangat. So since yang ni dah pergi ke arah ke kanan, so yang ni saya tak buat dia turun ke kanan jugalah. So saya buat dia lawan arah. So yang ni saya naikkan ke atas sikit. Okay, since dia tak obvious, yang ni saya, yang pergi ke our frame, yang ni saya turunkan dia sikit ke bawah. So once dia turun macam ni, nanti kat ujung dia akan naik. Okay, dan kita buat juga dekat kawasan yang ni. Oh sorry, yang ni saya rasa better kita buat dia turun ke bawah. Oh, okay, kepala pun kita mungkin boleh buat turun sikit. Alamak, dia terkena tangan, so tak payah. Okay, so gue belau selesai play sekarang. Okay, so try dulu, awak boleh try main dengan dia punya tu, setakat mana awak nak main dan gerakkan dia punya movement tu. Okay, setakat ni saya rasa quite okay lah. Okay, lepas tu kita nak import benda lain. Kita nak import yang tadi tu, saya ada bagi atmosphere, and then saya ada bagi juga apa ke benda satu lagi yang saya bagi. Saya ada bagi particle dust. Okay, so yang ni kalau awak nak ni, awak just tekan kat sini je, ataupun awak nak shortcut key dia tekan A je boleh. So yang ni semua kita dah settle, tekan A dua kali ya, nak tutup. Okay, so kita dah settle yang kita, so basically ni kita punya basic animation dia, dan kita nak import masuk atmosphere and then juga dust dan juga atmosphere. Press import, and then kita import masuk atmosphere. Yang ni saya cadangkan kita letak kat bahagian belakang talent kita.
Kita tekan S and then kita scale up the size. Kita blow up the size. And then kita boleh jarakkan sikit ke belakang. Okay, lepas tu kita tekan T, opacity. Kita kontrolkan sikit opacity supaya dia tak terlalu nampak obvious sangat. Dalam 60% ke. Okay, so kalau kata dia punya smoke dia tu macam laju sangat, dan kita mungkin boleh time stretchkan dia maybe kepada 140%. Oh sorry, I must be letak belakang bawah sekali, atas background. So dia tak ada duduk belakang atas sikit lah. Lepas tu kita create another one. Kita dah import lagi kan. Ambil dust dan kita import masuk. Yang ni saya cadang kita letak dekat atas sekali, dekat atas talent. Tekan S dan kita blow up the size. And then kita nak tukar mode dia, tekan F4 balik. And then normal kita tukar kepada add. Okay, so bila tekan add tu dia, kita boleh nampak dia punya particle tu. So kita mungkin boleh ambil sini-sini belakang sikit ni. Time stretch, then kita tukar kepada 140. Okay, mungkin awak boleh main sikit kot kaki ni. Kaki ni nampak macam sikit sangat dia gerak dia. Okay, mungkin additional things yang kita boleh letak. Kalau nampak kat sini ada cahaya kat sini, kita boleh letak maybe some optical flare. Pergi kepada layer, ambil new, and kita ambil solid. Okay, dan kita renamekan dia sebagai optical flare. So optical flare ni basically dia plugins yang awak boleh beli dekat satu website, nama dia videocopilot.net. Dia punya founder ialah Andrew Kramer. So dia yang cipta benda ni, and banyak diguna pakai filem-filem dekat Hollywood. Antaranya yang famous sekali Star Trek lah, yang pakai flare-flare ni Star Trek suka pakai. So dia nak pakai dia ialah pergi effects. Videocopilot ambil optical flare. So ni flare ni memang dia 3D. Dia boleh control environment dalam bentuk 3D space eh. So bila awak gerakkan tu dia nampak nampak nice lah. And then nak tukarkan benda ni kepada render mode, tukar kepada on transparent. Okay, lepas tu kalau kata awak nak tukar dia punya type of flare tu, awak pergi ke option. Lepas tu pergi ke preset browser. Lepas tu kita boleh ambil banyak folder kat sini. Saya suka dalam motion graphics ni. Yeah, kalau familiar ni memang banyak gila dalam cerita-cerita Star Trek ke, cerita-cerita world. Kalau tengok dalam web, dalam video clip Mak Saleh kan, saya faham benda-benda sini. Saya tak tahu kenapa dia suka sangat. Okay, kita tekan OK. Kalau kita dah rasa nak pakai yang ni, kita tekan OK. Dia berkeluar-ular dia. Okay, yang ni kita boleh alihkan dia. Kalau awak rasa nak alihkan, awak boleh alihkan kat sini. And then kalau kita tengok kat sini, kita orange kan. So kita boleh color dia tukar kepada color orange. Awak boleh tukar kepada orange. Kita ambil light orange. Tekan OK. And then optical flare ni kita tukar kepada screen, supaya dia lebih blend dengan background. Kalau katalah benda ni kan, bulat-bulat ni yang datang daripada flat ni awak tak suka, kita boleh offkan dia. Awak boleh offkan kat sini. Awak boleh scroll down. Ini dia punya detail option dia. So ini awak boleh offkan kalau awak tak nak. Mana dia. Kita tekan hide ni supaya dia boleh off. So saya tak nak benda tu. Apa lagi yang saya boleh offkan, ini pun saya tak nak. Okay, dan tekan OK. Kenapa setiap kali saya tekan tu keluarkan bulat? Okay, lepas tu kalau awak nak nampak dia macam realistik sikit, awak boleh main dengan flicker ni. Flicker ni dia macam nampak macam jadi flicker, macam klik-klik macam tu. Okay, speed awak boleh tukar 20, dia punya amount letak dalam 40. Dan kita boleh try tekan play ni. So apa dia buat, dia macam ada some klik-klik dekat lampu tu. Tak nampak obvious kan, saya bagi obvious sikit.
letak 80, letak dalam putih. Okay, tapi nampak obvious sangat lah. So saya tak sepatutnya lah obvious yang tu kan. Saya nak buat dia sikit-sikit je, so tak payah sampai 80 kot. And then dia punya brightness dia mungkin macam tu, kurangkan pada 60%. Okay, kita letak dekat sini supaya cahaya tu nampak ketara sikit. Kalau nak letak, kalau tak nak letak pun tak apa. Kalau awak rasa tak perlu dan tak payah. Saya suka benda tu simple je. Buruk je pun kalau ada benda ni. Saja nak tunjuk benda apa yang kita boleh buat dalam dalam scene macam ni. So kalau awak rasa tak perlu dan tak payah, dan awak boleh terus buang ataupun awak boleh offkan dia. Okay, kalau kata nak animate, awak boleh animate dia position X and Y. So saya animatekan dia dekat sini, and then pergi ke last kali frame apa ni, 5 seconds, dan kita boleh turunkan sikit dia ke maybe ke bawah. Sorry, pakai Y, kita buat ke bawah sikit. So bila saya play, so bila tu bergerak. Okay, so kalau kata tak suka, then awak boleh off kan kalau rasa tak kena. Okay, so kalau kata kita nak, kita nak play, kita nak render out the video, kalau kata awak dah settle dan awak kita nak render out, so cara dia pergi composition. Yang ni saya dah tunjuk dalam previous previous tutorial, so sepatutnya korang dah boleh buat benda tu. Size dia ialah 1870x2470. Kalau korang rasa nak kecilkan lagi, korang boleh ambil half lah, so dia akan render di size 935x1201 dan tekan OK. Lepas itu lossless, saya ambil quick time format. Quick time mana dia? Okay, lepas tu kita format option, kita ambil H.264, press OK dan OK, and then kita ambil output tu, dan saya ambil dekat width 4 skaters. Channel je parallax macam ni kot. Okay, lepas tu kita tekan render. Okay, so bila dah siap, so dia akan jadi macam ni. Size dia 36 MB je. Dia lag sikit lah. Saya punya laptop ni, dia tak berubah betul sikit. Okay, so ini benda yang kita buat hari ni. Awak boleh ni some knowledge untuk awak, untuk awak biasakan diri lagi menggunakan After Effects. So lepas ni mungkin kita boleh buat something yang maybe lebih complicated sikit daripada yang ni. So untuk minggu ni itu saja. So kita jumpa lagi minggu depan dengan tutorial baru. Thank you. Assalamualaikum.